Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah, khusus sekali para jamaah Masjid Yusof Ishak yang amat saya rindui. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur yang sebanyak-banyaknya kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan kurnia yang masih lagi Allah curahkan kepada kita. Sampailah pada saat ini kita masih lagi diberi peluang untuk bertemu melalui talian siaran yang dikendalikan dan dianjurkan oleh Masjid Yusof Ishak ini dalam rangka program kuliah subuh kita setiap pagi Sabtu. Alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini terus diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang Allah anugerahkan kepada kita yang dapat kita kongsikan bersama merupakan ilmu yang penuh dengan barakah, yang menghasilkan ketaatan di dalam diri kita, di dalam kita mematuhi perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu ini yang menjadi pelita menerangi perjalanan hidup kita, memandu kita terus berjalan di atas jalan yang lurus sampailah saat kita kembali kepadanya nanti dalam keadaan kita semua dirahmati, dikasihi, diampuni dan juga diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Ya, kita masih lagi dalam suasana belum lagi berkesempatan untuk bertemu sebagai tetamu-tetamu Allah di dalam rumahnya. Namun ini tidak menghalang kita daripada meneruskan usaha kita untuk saling nasihat menasihati, tegur menegur dan ingat mengingatkan di antara kita. Sebelum kita meneruskan kuliah subuh kita pada pagi ini, saya mengambil kesempatan untuk mengajak dan mengundang tuan-tuan dan puan-puan sekalian agar dapat sama-sama kita menghulurkan kemurahan hati kita membantu pihak masjid dalam menampung ya keperluan perbelanjaan, menguruskan dan mentadbir masjid yang ada yang kita tahu sangat terjejas ya dengan langkah mengekang jangkitan dan berleluasanya penyakit COVID-19 ini sehingga masjid tidak dapat membuka pintunya menerima para jamaah. Jadi itu telah banyak menjejas sumbangan derma, kutipan tabung ya, sedangkan masjid masih perlu untuk menampung perbelanjaan dalam bentuk pentadbiran dan pengurusan, gaji, kaki tangan dan pegawai dan seterusnya. Mudah-mudahan di sebalik kemurahan yang kita hulurkan ini besar ganjaran dan pahala yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada pagi ini kita akan meneruskan ya perbincangan kita mengenai ayat-ayat Al-Quran yang ada mengandungi kalimat Quran itu sendiri ya. Kita telah melihat pelbagai ayat sebelum ini dan yang terakhir sekali kemarin kita telah melihat ayat yang ada pada awal-awal surah Taha kan, kalau tuan-tuan puan-puan masih ingat lagi. Ayat di mana Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa Al-Quran itu tidaklah Allah turunkan untuk menjadikan manusia ini sengsara. Ya, kita dah huraikan panjang lebar alhamdulillah minggu lepas, mudah-mudahan ada manfaatnya, ada butiran-butiran mutiara yang telah dapat kita petik menjadi bekalan sepanjang hidup kita. Kita dah melihat kemarin bagaimana Al-Quran itu merupakan kitab Allah Subhanahu wa taala yang Allah turunkan untuk menyuburkan ketakwaan ya, untuk menjadikan hati manusia ini hati yang tidak lupa kepada Allah supaya perasaan takut, bimbang, kalau kehidupan kita di dunia dan juga di akhirat ini mendapat keperitan dan penderitaan, supaya perasaan takut dan bimbang itu terus mekar di dalam hati kita. Kerana manusia ini, kalau hatinya langsung tak ada perasaan takut, tak ada khawatir, tak ada bimbang, tak kisah hidupnya senang ke susah ke, hidupnya nanti akan selamat ataupun tidak, bukan setakat di dunia, malah lebih-lebih lagi di akhirat. Kalau takut dan bimbang itu tidak ada dalam hati kita, masalah besar tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, jadi kita dididik. Ada perasaan mengharap kepada kasih sayang Allah. Ada perasaan
rindu dengan pengampunan Allah. Dalam masa yang sama, perlu wujud dalam diri kita perasaan takut terhadap kemurkaan dan juga kebencian Allah, rasa bimbang kalau kehidupan kita ini akhirnya kehidupan yang penuh dengan kecelakaan di dunia dan juga di akhirat nanti. Jadi itu insya-Allah alhamdulillah kita dah bincangkan minggu lepas ya, awal-awal surah Taha. Jadi sekarang ini kita cari lagi ayat yang berikutnya dalam Al-Quran yang mengandungi kalimat Quran. Sebab kita ini bertujuan untuk mengenali ya apakah ataupun bagaimanakah ciri-ciri dan sifat-sifat Al-Quran itu sebagai kitab yang Allah turunkan sebagai panduan kepada kita bersama insya-Allah. Jadi hari ini ya kita hendak melihat dalam surah Taha lagi, masih dalam surah Taha, tetapi kita mencari sekarang ini ayat 113 dan ayat 114. Boleh tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Cuba kita semak sama-sama 13 dan juga ayat 114. Bermula dengan kalimah wa kadzalika anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Ada? Baik. Kita lihat ya firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ أَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما صدق الله العظيم. Yang bermaksud وكذلك dan demikianlah anzalnahu kami menurunkan kitab ini, kami yakni Allah menurunkan kitab ini Qur'anan Arabiyya, sebagai Quran dalam bahasa Arab. Qur'anan Arabiyya sebagai Quran dalam bahasa Arab. Wa sarrafna fihi minal wa'id, dan kami ulang-ulang di dalam Quran ini sebahagian daripada amaran-amaran yang perlu. Ya. La'allahum yattaqun, mudah-mudahan manusia itu bertakwa, au yuhdithu lahum dzikra, ataupun supaya Quran ini dapat menimbulkan untuk mereka peringatan. Jadi ayat ini menunjukkan bahawa di antara ciri Al-Quran yang perlu kita kenali ialah bahawa Quran itu memang Allah turunkan dalam bahasa Arab. Bukan pilihan ulama yang mengatur. Tidaklah Quran itu diterjemahkan daripada bahasa yang lain lalu dikatakan yang bahasa Arab inilah sebagai kitab Allah. Tidak. Memang diturunkan oleh Allah menggunakan bahasa Arab dan itu pilihan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita lihat mengenai status Quran itu dalam bahasa Arab telah kita bincangkan dalam salah satu kuliah subuh kita kemarin. Saya tak ingat, mungkin bulan Februari agaknya ya, apabila kita berbicara melihat antaranya ayat di dalam surah Yusuf. Kita dah bincang kemarin ya. Begitu Allah mengatakan bahawa Al-Quran ini Allah turunkan dalam bahasa Arab. Itu kita dah huraikan, kita mengatakan bahawa kita tidak pasti sebenarnya apakah kelebihan, keistimewaan yang ada dalam bahasa Arab sehinggakan bahasa Arab itu dipilih menjadi bahasa kepada kitab Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ada sebahagian penulis, pengkaji yang cuba menonjolkan dan menampakkan ya keistimewaan dan kelebihan-kelebihan yang ada pada bahasa Arab. Tetapi sebagai manusia sukar untuk kita memastikan dengan pasti ya apakah kelebihan bahasa Arab itu khususnya dibandingkan dengan bahasa-bahasa yang lain. Sebab kalau kita nak buat perbandingan bahasa Arab dengan semua bahasa yang ada, pastinya kita memerlukan seorang pengkaji itu untuk menguasai semua bahasa. Ya, sedangkan saya tak rasa kita memiliki mana-mana ataupun kita boleh bertemu dengan mana-mana insan. Ya, malah dalam sejarah kita pun yang menguasai semua bahasa.
Ya, mungkin ada seorang itu yang mempunyai kemahiran dalam 3 bahasa, ada yang 4, ada yang 6. Ya, kalau yang menguasai sampai 7 bahasa tu dah kira hebat sangat ya. Tetapi hatta kalau seorang itu menguasai 20 bahasa sekalipun, yang saya tak rasa ada orang memiliki kemahiran tersebut ya. Tapi 20 bahasa itu daripada sekalian ratusan bahasa yang ada di atas permukaan bumi, saya rasa itu belum cukup sebagai kita kata syaratnya untuk seorang pengkaji, seorang pemikir mampu mengenal pasti kelebihan-kelebihan dan kekuatan khusus bahasa Arab dibandingkan dengan bahasa-bahasa yang lain. Tapi saya rasa bahawa bahasa Arab ini merupakan bahasa Al-Quran yang dipilih oleh Allah kerana memang Al-Quran itu diturunkan kepada seorang utusan ataupun seorang rasul yang Allah pilih daripada kalangan bangsa Arab yang bahasa Arab itu bahasa mereka. Pada pendapat saya, ya, bahasa Al-Quran itu Allah pilih kerana Quran itu sebagai kitab Allah turunkan kepada seorang rasul yang hidup di tengah-tengah masyarakat Arab. Maka logiknya ataupun kita kata pastinya kerana Rasul itu kan berdakwah kepada kaumnya terlebih dahulu. Nak memahamkan kaumnya, pastinya bahasanya mesti bahasa kaumnya itu, bahasa Arab. Maka begitulah Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengikut bahasa Rasul itu di tengah-tengah masyarakat yang Rasul tersebut sallallahu alaihi wasallam menjalankan tugas dakwahnya. Dan saya rasa ini dikuatkan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ibrahim ayat keempat. Allah dah menegaskan, "Wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum." Tidak ada kami ini mengutus mana-mana rasul kecuali dengan bahasa kaumnya, untuk rasul itu dapat memberikan penjelasan kepada kaumnya. Jadi mana-mana rasul, bila Allah hantar kepada satu kaum, pastinya rasul itu berbahasa dengan bahasa kaumnya. Dalam arti kata yang lain, kitab yang diturunkan kepada rasul itu mestilah kitab dalam bahasa yang difahami oleh kaumnya. Barulah rasul itu sallallahu alaihi wasallam dapat menyampaikan dakwahnya dengan berkesan. Kita bayangkan kalau seorang nabi diutus oleh Allah kepada kepada bangsa India, tetapi menggunakan bahasa Cina sebagai contoh, maka itu satu perkara yang tidak dapat difahami oleh akal fikiran kita kan, ya. Jadi insya-Allah kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Apa sebab khususnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi yang terakhir itu Allah pilih untuk diutus daripada kalangan orang Arab, daripada kalangan bangsa Arab. Allah sahaja yang tahu kenapa. Kenapa tidak daripada orang Melayu? Kenapa tidak daripada bangsa Afrika, daripada orang Eropah? Kita tidak tahu. Itu rahsia hikmah hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tapi bila Allah dah pilih nabi untuk diutuskan itu daripada kalangan bangsa Arab, pastinya bahasanya bahasa Arab juga, dan kitab yang diturunkan diwahyukan kepada beliau merupakan bahasa Arab, bahasa kaum yang digunakan. Baik. Nah, dalam ayat yang kita baca tadi, ayat 113, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan sebab ataupun kita kata matlamat dan tujuan. Kenapa bahasa Arab itu Allah pilih sebagai bahasa Al-Quran yang diturunkan, diwahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran itu diturunkan kata Allah, la'allahum yattaqun. Mudah-mudahan mereka itu bertakwa. Au yuhdithu lahum dzikra, ataupun supaya Quran itu dapat menimbulkan kepada mereka peringatan. Jadi itu matlamat kita ini menerima wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, menerima kitab yang diutuskan, yang diwahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya kita ini ada rasa takwa, supaya kita ini mendapat peringatan. Ya, kita perlu faham itu supaya kita ini jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita menerima dakwah Nabi, kita pun menerima kitab yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak mendatangkan kesan kepada ketakwaan kita. Dan takwa itu kan dalam hati, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takwa itu bukan pada pakaian kita. Takwa itu bukan pada perhiasan rumah kita. Takwa itu bukan pada apa yang kita zahirkan, kenyataan yang dilihat orang sahaja, tetapi sumber dan pusat ketakwaan itu kata Nabi hahuna,
di sini, dalam dada, di dalam hati kita. Jadi bila baca Al-Quran, hendaklah dalam keadaan kita melatih hati kita terkesan. Bila kita membaca Al-Quran, mengkaji Al-Quran, menghayati Al-Quran, berusaha untuk melaksanakan perintah Allah dalam Al-Quran, dalam tujuannya mestilah kita harapkan jiwa kita menjadi lebih subur dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takwa maknanya kita takut kalau kita dimurkai Tuhan. Takwa dalam arti kata kita bimbang kalau kita dibenci Tuhan. Takwa dalam arti kata kita khawatir kalau sampai kita ini hidup tidak dipelihara dan dilindungi Tuhan. Takwa juga dalam arti kata kita ini tidak mahu melakukan perkara-perkara yang nantinya akan menyebabkan kita mendapat siksaan Allah pada hari pembalasan. Itu takwa. Jadi kena semaklah diri kita selalu ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Selama ini kita baca Quran. Alhamdulillah pahala dapat dengan baca Quran. Bagaimana kita mengkaji, bagaimana kita membaca, bagaimana kita mempelajari, bagaimana kita melaksanakan. Kalau selama ni bacaan Quran kita baca juga, tapi hati kita tak ada kesan, takwa kita rasanya tak bertambah apa-apa, hati kita tidak terusik apa-apa. Macam tak pernah rasa apa-apa pun Ustaz baca Quran ni. Ya. Payau, tawa hebe aja. Itu kita kena semaklah hati kita. Takut dalam hati kita ni ada halangan-halangan, ada hambatan, ada tembok-tembok tertentu yang menyebabkan Quran itu tidak memberikan kesan apa-apa dalam jiwa kita. Dan yang kedua, ayuhdithu lahum dzikra, supaya Quran itu memberikan peringatan pada kita. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, bila kita merasakan hidup kita ini sudah selama ini terlalu jauh daripada Allah, jarang sekali kita ingat Allah, kita rasa bahawa sepanjang hidup kita selama ini mungkin terlalu sibuk dengan perkara-perkara dunia yang kita terkejar-kejar sepanjang masa, ya. Kembali kepada Allah. Cari peringatan itu. Latih diri kita untuk tidak berterus-terusan dalam keadaan lalai terhadap Allah. Kat mana kita nak dapat itu? Dalam Al-Quranul Karim. Sebab itu kalau orang yang baca Quran, kalau betul nak tahu Quran itu berkesan ataupun tidak ke dalam kehidupannya, ada manfaat ataupun tidak, dia kena semak. Sepanjang ini dia baca Quran, hatinya banyak ingat Allah ke? Ataupun tak pernah merasakan kehadiran Allah. Ya, kalau itulah keadaannya, tak pernah merasakan Allah perhatikan dia, tak pernah merasakannya Allah itu mendengar bisikan hatinya, tak pernah merasakan bahawa Allah itu mengetahui rancangan-rancangan jahat yang ada dalam fikirannya sebagai contoh, itu tandanya sudah terlalu jauh, tidak ingat kepada Allah, kena balik kepada Al-Quran. Cari ya saluran itu kembali, ataupun kita kata cari channel itu kembali, ya, channel untuk bawa kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian kita sambung dengan ayat berikutnya. Kalau tadi dalam ayat 113 kita baca ada perkataan Quran kan, ya, Quranan Arabiyya. Ayat yang berikutnya, ayat 114 dalam surah yang sama, juga ada perkataan Quran lagi. Apa firman Allah Subhanahu Wa Taala? Fata'alallahu, maka maha tinggi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ta'ala maknanya tinggi. Ya, ta'ala tinggi. Allah itu, bila kita kata Allah Ta'ala, apa makna Allah Ta'ala? Allah yang maha tinggi. Sebab perkataan Ta'ala itu tinggi. Ya, kalau kita sebut ada tambah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ta'ala tadi tinggi kan? Kalau kita kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apa makna Subhanahu? Maha suci dia. Jadi bila kita kata Allah Ta'ala, Allah tu yang maha tinggi. Kalau kita sebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah itu maha suci dia dan dialah yang maha tinggi. Ya? Dalam ayat ini Allah mengatakan, Fata'alallah, maka maha tinggilah Allah, Al-Malik, maha raja Allah. Al-Malik. Malik ni dalam bahasa Arab, kalau kita gunakan untuk manusia, kita kata raja lah. Ataupun sultan, Malik. Ya, tetapi bagi Allah Subhanahu Wa Taala bukan raja sebarang raja, bukan raja yang ada tandingannya di kalangan raja-raja yang hidup di dunia ini, sebab raja yang lain semuanya makhluk ciptaan Allah. Allah raja yang menjadikan, Allah raja yang menguasai dan memiliki segala-galanya. Maha raja dialah Allah Subhanahu Wa Taala, ya, Al-Malik. Al-Haq, yang maha benar. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala itu Tuhan yang jauh daripada kelemahan, yang tak mungkin ada pada Allah sebarang sifat kekurangan, kecacatan, ya. Sebab Allah itu maha tinggi Ta'ala, Allah itu Al-Malik, dialah yang maha raja menguasai segala-galanya, dialah Al-Haq, yang maha benar, ya, tidak ada yang batil
pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Allah, wala ta'jal bil Quran. Ya Muhammad, dan janganlah engkau tergopoh gapah dengan Quran. Kata Allah, wala ta'jal bil Quran, jangan engkau tergopoh gapah dengan Al-Quran, min qabli an yuqda ilaika wahyuh, sebelum selesai disampaikan kepadamu wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ini apa cerita tuan-tuan? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam seorang yang sangat, kita kata, bersungguh-sungguh untuk menjaga apa sahaja yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Sebab itu kita lihat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kalau beribadat, subhanallah, tidak ada tandingannya kan. Bila beribadat sungguh-sungguh, walaupun dah garanti diampunkan oleh Allah, garanti maksum dipelihara oleh Allah, garanti dah jamin oleh Allah akan selamat daripada neraka, tapi kalau namanya ibadat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibadat dengan penuh kesungguhan. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila menerima wahyu disampaikan oleh malaikat Jibril, Nabi itu, kita kata, sangat sungguh-sungguh berjaga-jaga untuk terima wahyu tadi. Maka sebab itu dalam riwayat menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam bila didatangi oleh malaikat Jibril bawa sesuatu ayat Al-Quran. Malaikat Jibril bila sampaikan, malaikat Jibril belum habis bacakan ayat, Nabi dah nak ikut dah. Nabi akan sambut, Nabi akan sahut. Contoh ya, bila baca, katalah ayat apa, contohlah Al-Fatihah. Sepatutnya bila disampaikan oleh malaikat Jibril, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Habis ayat, Nabi dengar betul-betul, baru Nabi ulang, didengar oleh malaikat Jibril simak bacaan. Patutnya begitu kan? Tapi Nabi ni tidak sangat cepat. Pasal Nabi takut hilang, Nabi takut terlepas, Nabi takut tak tangkap dalam fikiran Nabi. Nabi takut tak melekat dalam hati Nabi. Malaikat Jibril baru baca sebahagian ayat, Nabi dah ikut dah. Jadi macam belaga. Alhamdulillahi lillahi rabbi. Begitu kan? Jadi itu ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah nak jamin nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa ini ayat Allah. Allah turunkan, Allah yang akan bantu supaya ayat itu akan meresap dengan baik dalam diri Nabi. Tak perlu kelam kabut, dengar dengan tenang, habiskan dulu, malaikat sampaikan, baru ikut kemudian. Ya, itu malaikat Jibril akan semak, tidak akan silap, tidak akan salah. Maka sebab itu kata Allah Subhanahu wa taala di sini, wala ta'jal bil Quran ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu tergesa-gesa, tergopoh gapah, kelang kabut nak baca Quran bila dibacakan oleh malaikat Jibril, maknanya ya, min qabli an yuqda ilaika wahyu, sebelum selesai disampaikan kepada kamu ayat ataupun wahyu tersebut. Jadi Allah pesan pada Nabi, tunggu Jibril dah habis baca baru kamu ikut kemudian, ya. Sebab itu sifat Al-Quran. Al-Quran bukan satu kitab yang perlu dibaca dengan tergesa-gesa, perlu dihafal tergesa-gesa, perlu dijadikan pegangan tergesa-gesa. Jangan. Sebab Al-Quran itu bertujuan untuk membawa kekuatan dalam hati, ketetapan dalam iman, kedamaian dalam jiwa kita. Ya, yang hendak dipegang ialah kefahamannya, penghayatannya, kesungguhannya, bukan perlu kepada sifat kelam kabut dalam kita bermuamalah dengan Al-Quran Al-Karim. Ya. Dalam surah yang lain, surah apa ya? Surah Al-Qiyamah kalau tak salah. Firman Allah Subhanahu wa taala, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Ya Muhammad, jangan kau sibuk cepat-cepat nak gerakkan lidahmu nak ikut, ya, kerana kamu nak nak tergesa-gesa ikut dengan apa yang disampaikan oleh malaikat Jibril itu. Ya, la tuharik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'anah. Sesungguhnya kata Allah, itu tanggungjawab kami, itu tugas kami untuk memastikan Quran itu akan terkumpul semua sekali dalam dirimu, kamu dapat ingat, kamu dapat hafal, ya, kamu dapat pegang betul. Itu tugas Allah. Allah jamin. Bayanah begitu juga, dan tugas kami untuk menerangkan isi Al-Quran kepadamu ya Muhammad. Jangan kelam kabut, tenang-tenang. Ya, fa idza qara'nahu fattabi' Qur'anah, bila dibacakan, bila kami sampaikan kepadamu Quran itu ayat-ayatnya, ikut tenang-tenang apa yang dibacakan, apa yang oleh Allah Subhanahu wa taala. Thumma inna alaina bayanah. Nanti kemudian lepas itu kami yang akan memastikan
Quran itu akan diterangkan, dijelaskan, dihuraikan kepada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lihat ya, cantiknya ayat ini di hujungnya, firman Allah Subhanahu wa taala, wa qur rabbi zidni ilma. Subhanallah. Sebagai penutup ayat 114, lepas Allah kata tadi Allah itu yang maha tinggi, Allah raja berkuasa memiliki segala-galanya. Allah itu yang maha al-haq, yang maha benar. Lepas Allah kata, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tenang-tenang, jangan kelam kabut, jangan tergopoh-gapah nak ikut apa yang dibaca oleh Jibril kepadamu, ya. Tetapi hendaklah kamu tunggu biar habis dibaca Jibril barulah kamu ikut. Kemudian Allah berpesan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qul, dan katakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbi, wahai Tuhanku, zidni, tambahkanlah untuk aku ilma, ilmu. Jadi ini perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana oleh Allah sanjungan kita, junjungan kita, Rasul kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ajar bila di ayat Quran, tenang-tenang. InsyaAllah kamu boleh ikut. Tak akan terlupa. Sebab itu tugas Allah. Itu jaminan Allah. Bila dapat Quran, tenang-tenang. Tapi jangan cukup dengan Quran sahaja. Lihat tu. Jangan apa yang telah kamu terima bacaan Qurannya, dah itu saja. Hafal, ingat, sampaikan pada umat. Tidak. Tapi minta lagi dengan Allah. Minta apa? Minta, ya Allah, zidni, tambahkan untuk aku lagi apa? Ilmu. Subhanallah. Cuba kita lihat, kita bayangkan ya. Quran itu sudah kitab ilmu dah. Malah daripada ayat pertama diturunkan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Gua Hira. Itu kan ayat pertama, ayat Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya, bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menjadikan. Suruh baca, maknanya ini sudah isyarat daripada awal, ini yang akan diwahyukan kepada kamu nanti merupakan satu kitab yang penuh dengan ilmu. Sebab membaca itu kunci kepada ilmu. Ya. Dalam ayat-ayat yang pertama juga ada ayat tentang ilmu. Allamal insana ma lam ya'lam. Allah yang mengajar manusia apa yang manusia tidak tahu, ilmu. Ya kan? Jadi dalam masa Allah itu menurunkan kitab Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kitab Quran itu kitab ilmu dan ilmu itu langsung datang daripada Allah. Allah beri isyarat. Jangan cukup dengan hanya Quran. Apa tandanya? Allah kata dengan Nabi, nah sekarang ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta lagi. Ya, walaupun wahyu disampaikan, itu kitab ilmu dah, minta lagi. Wa qul, sebutlah ya Muhammad, Rabbi, wahai Tuhanku, zidni, tambahkanlah untuk aku ilmu. Nampak tuan-tuan sekalian? Ini dihuraikan oleh para ulama nak menekankan kepada kita bahawa Islam ini satu agama yang sangat luas. Satu agama yang sesuai dengan keperluan hidup kita sebagai manusia sepanjang zaman. Apapun latar belakang bangsa kita, bahasa kita, zaman kita, era kita, tempat kita, di mana kita hidup, zaman bila kita hidup. Islam ini agama yang menganjurkan kita ini terus subur, terus mekar, ya, terus sejahtera dalam kehidupan. Quran Allah turunkan, alhamdulillah, ada kitab wahyu. Ini sebagai pedoman, ini asas, ini pokok kita pegang. Jangan ada orang yang sampai tidak mengumpamakan Quran, jangan sampai ada orang yang pandang remeh pada Quran. Ini wahyu Allah Subhanahu wa taala. Kita katakan tadi pada ayat 113, ini yang diharapkan akan menyuburkan jiwa kita dengan ketakwaan. Kitab ini yang akan mendatangkan peringatan yang diperlukan oleh insan. Tapi Allah kata, minta lagi ilmu yang lain. Tambahkan lagi minta daripada Allah Subhanahu wa taala, nak menunjukkan bahawa dalam Islam ini Allah Subhanahu wa taala memberikan akal, tempat kita menerima ilmu. Akal ini tempat kita memproses ilmu. Akal ini tempat kita memanfaatkan ilmu. Akal ini tempat kita memadu kehidupan dengan ilmu.
Jangan hanya Quran sahaja. Quran itu asas ya. Tapi hendaklah digabungkan keduanya. Sebab itu kita melihat para ulama dalam menafsirkan Quran, dalam menggali rahsia Quran, dalam mengkaji inti pati kandungan Al-Quran itu tak pernah habis. Dan kita bacalah kitab tafsir dalam pelbagai bahasa ada ribuan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Daripada dulu lagi. Lebih 1000 tahun yang lalu orang dah mengarang kitab tafsir nak menghuraikan, mencari makna Al-Quran nak diluaskan lagi. Sampai sekarang masih ada saja lagi orang yang mengarang tentang Al-Quranul Karim. Tafsir-tafsir yang baru masih terus keluar tuan-tuan. Bukan hanya mengulang benda yang sama tetapi insan ini bila memanfaatkan kita kata akal yang dianugerahkan oleh Allah bersandarkan Quran dengan hadis Nabi SAW bila diperkayakan ya, dengan kejujuran imannya, dengan kewarasan akalnya, dengan kelebihan ilmu yang dianugerahkan oleh Allah kepadanya, subhanallah. Sebab itu Islam itu sampai bila-bila kekal relevan dengan keperluan hidup kita sebagai manusia. Zaman berubah, makin maju kehidupan kita, tapi Islam tetap dapat jalan seiringan. Malah kita dapat melihat tak habis-habis rahsia-rahsia baru dalam Quran yang menunjukkan bahawa sebenarnya ini adalah kitab daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak mungkin ini merupakan satu karangan yang direka-reka oleh seorang manusia bergelar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Maka menjadi peringatan kepada kita itu yang ditunjukkan contohnya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan ayat ini ada satu doa yang Nabi biasa pohonkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa doanya? Nabi biasa minta dengan Allah, apa dia? Allahumma anfa'ni bima 'allamtani. Ya Allah, Engkau kurniakanlah faedah dan manfaat. Engkau berikanlah kebaikan kepada aku dengan ilmu yang Kau berikan kepadaku ya Allah. Wa 'allimni ma yanfa'uni, dan berikanlah ilmu pula kepada aku, ilmu yang akan mendatangkan kebaikan kepadaku ya Allah. Wazidni ilma, dan tambahkanlah untuk aku ilmu. Jadi wazidni ilma dalam doa Nabi ini butik daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Taha 114 ayat 114 tadi yang mana Allah perintahkan pada Nabi. Sebut ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minta Rabbi zidni ilman. Jadi Allah ataupun itu perintah Allah, Nabi laksanakan. Nabi jadikan sebahagian dalam doa yang saya bacakan tadi. Ya. Pertama Nabi minta apa? Ya Allah, Engkau beri manfaat kepada aku dengan ilmu yang Kau sampaikan kepadaku. Maknanya manusia ni ialah ilmu banyak. Daripada kecil kita sekolah, kita mengaji, kita belajar. Daripada primary school jadi secondary school, peringkat yang lebih tinggi lagi. Mana belajar di sekolah yang rasmi, belajar yang bukan di kelas-kelas rasmi. Ada belajar melalui buku, ada belajar melalui mendengar penerangan orang. Malah kadang-kadang hidup kita ini penuh dengan pembelajaran. Walaupun kita tak niat menjadi satu pembelajaran, ya kan? Kita pergi pasar, ada je benda baru yang kita kenal. Kita bekerja, ada saja tiap-tiap hari benda baru yang dapat kita pelajari. Dunia itu terbuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita renung, kita fikir, kita ambil maklumat-maklumat yang ada setiap hari. Kita belajar. Jadi Nabi tunjukkan banyak-banyak ilmu yang ada, banyak-banyak maklumat yang kita terima, kita minta daripada Allah, ya Allah, ilmu yang ada ini yang Kau dah berikan kepada aku, Kau jadikanlah di sebaliknya itu ada manfaat dan kebaikan. Kita tidak mahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita jadi orang yang banyak maklumat. Whole lots of information kita ada. Tapi kalau information itu, maklumat itu tidak datangkan kebaikan apa-apa kepada kita, rugi. Ilmu kalau ada tapi tidak datangkan kebaikan, ilmu itu tak ada barakah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Itu yang Nabi minta. Ya Allah, apa yang Kau dah ajar kepada aku, apa ilmu yang Kau dah hadiahkan kepada aku, ya Allah, datangkanlah manfaatnya untuk aku. Itu yang Nabi yang Allah dah berikan pada kita, ilmu yang kita dah ada. Macam mana pula ilmu yang belum ada? Kita masih nak lagi. Bahagian kedua doa ini Nabi kata wa'allimni ma yanfa'uni. Dan Kau tambahkanlah ilmu untuk aku, ya Allah, Kau ajarkanlah aku pula perkara-perkara yang mendatangkan manfaat dan kebaikan kepada aku. Nampak tuan-tuan? Cantik kan doa Nabi ini? Ya Allah, apa yang Kau dah kasih ilmunya,
Jadikanlah ilmu itu bermanfaat untuk aku. Mana lagi yang kau belum kasih tapi akan kau berikan kepada aku, kau berikanlah, kau ajarkanlah kepada aku benda yang juga bermanfaat untuk aku. Wazidni ilma, dan tambahkan lagi ilmu itu untukku ya Allah. Kita minta lagi, ya. Ilmu tentang agama, tentang dunia, ilmu tentang rohani, tentang jasmani, ilmu untuk keperluan sendiri, ilmu untuk masyarakat, keluarga dan orang ramai. Ilmu yang berasalkan daripada Quran ataupun sunnah, ilmu yang bukan berasal daripada Quran dan sunnah, apa saja ilmu. Sebab itu kita lihat golongan kita yang terdahulu, para ulama, tabi'in, solihin, golongan salaf dan sebagainya, mereka mengembangkan ilmu dengan penuh kegairahan, dengan penuh kesungguhan. Mereka menerima Al-Quran, dikaji betul-betul. Mereka menerima hadis Nabi SAW, dihayati, dipegang betul-betul. Tapi mereka belajar lagi. Dibuka kepada mereka khazanah ilmu yang diwarisi daripada apa? Daripada tamadun Rom, tamadun Parsi, tamadun mana sahaja. Mereka dapat, mereka buka, mereka kaji, mereka belajar. Tak ada sikap dalam diri mereka, ini bukan agama ni, ini ilmu orang kafir ni. Tak. Apa saja ilmu, mereka akan nampak ada manfaatnya. Sebab itu doa mereka, Ya Allah, apa saja engkau dah ajar kepada aku, ilmu kau dah beri, kau berikanlah kebaikannya kepada aku. Ya Allah, aku minta lebih banyak kebaikan. Ya, ilmu yang akan kau ajar, aku minta, Ya Allah, alimni ma yanfa'uni, ajarkan lagi kepada aku benda yang memberikan manfaat kepada aku. Sebab itu, ya, ada ilmu-ilmu warisan daripada tamadun Rom, tamadun Parsi, tamadun-tamadun yang lain. Bila para ulama kita yang terdahulu dapat, mereka kaji, mereka kembangkan lagi, mereka perkayakan lagi, sehingga kan warisan kita terima sekarang ini dalam sejarah, melihat tokoh-tokoh ilmuwan yang besar dalam sejarah kita. Saintis, pakar perubatan, pakar sakit jiwa, pakar kaji bintang, macam-macam ilmu. Ulama kita kata kembangkan lagi, perkayakan lagi dan perdalamkan lagi. InsyaAllah mudah-mudahan semangat itu yang hendak kita warisi, semangat itu yang hendak kita suburkan, semangat itu yang hendak kita bangunkan dalam diri kita dan kita tanamkan dalam sanubari dan jiwa anak-anak kita insya-Allah, supaya generasi yang akan datang menjadi generasi umat Nabi SAW yang benar-benar mengungguli ilmu, yang benar-benar mencurahkan sumbangan kepada ilmu, yang akhirnya manfaatnya kepada mereka dan kepada seluruh umat manusia. Mudah-mudahan kita tak tahu, mungkin dalam cabaran-cabaran yang kita hadapi dari semasa ke semasa, katalah dalam menghadapi wabak yang sekarang kita sedang hadapi. Manalah tahu kalau Allah Subhanahu wa taala memberkati usaha kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entah besok, entah lusa, entah tulat, sekali ada di kalangan saintis yang menemui vaksinnya, penawarnya kepada penyakit dan wabak ini, sekali daripada kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di kalangan kita orang Islam. Amin ya rabbal alamin. Itu yang kita harapkan kan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi kita ini menjadi umat yang bukan setakat kita kata duduk diam cari ilmu, hanya ilmu Quran sahaja, hanya ilmu hadis sahaja, tidak. Ilmu untuk ibadat penting, untuk fardu ain kita penting, untuk agama penting, Quran hadis penting. Itu asas. Tetapi kita lihat semangatnya. Allah kata sekarang Quran kamu terima, tapi minta lagi, Rabbi zidni ilman. Wahai Tuhanku, tambahkan lagi untuk aku ilmu dan pengetahuan. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah memberkati kita, Allah merahmati kita dalam suasana pagi subuh yang hening seperti ini dengan penuh ketenangan. Mudah-mudahan apa yang kita dengar wahyu daripada Allah, firman Allah Subhanahu wa taala, ayat-ayat kitab Allah Subhanahu wa taala menambah suburnya dan mekarnya ketakwaan kita kepada Allah taala. Mudah-mudahan Allah merahmati kita, Allah melindungi kita dan orang-orang yang kita kasihi. Sekian saja, kita bertemu dalam kesempatan yang akan datang. Sekali lagi, jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan sekalian, harap-haraplah hulurkan sedikit sumbangan tanda kemurahan hati kita, tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada tabung Masjid Yusof Ishak. Dan saya pasti ada maklumatnya yang disediakan oleh pihak masjid dalam Facebook mereka. InsyaAllah mudah-mudahan kita semua mendapat ganjaran, mendatangkan kebahagiaan kepada kita di dunia dan juga di akhirat nanti. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya sayangi anda sekalian kerana Allah. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.